What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Skoverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan memborakkan berkenaan dengan One Piece. Alright guys, chapter 1088 mungkin akan menjadi chapter terakhir untuk Oda sorotkan situasi-situasi yang berlaku di luar Egghead Island. Dan mungkin lepas ni kita akan melihat lanjutan dari Egghead Island punya jalan cerita lah. So sebelum kita lanjut dengan chapter review, di sini aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Anisha 18, Melody Adin, Muhammad Farid, Azim Aiman dan Airul Airuda for being top 5 yang first to comment. Dan kepada semua yang sudi untuk berborak di ruangan komen dengan memberikan pendapat korang masing-masing juga, aku ucapkan ribuan terima kasih. Dan sebelum kita proceed juga, aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Honkai Star Rail yang telah sponsor video ini. This video is brought to you by Honkai Star Rail. Honkai Star Rail is a new Hoyoverse production and it is a multi-platform space fantasy that will take us on to Interstellar Astral Express with dozens of vivid and detailed expressions character that possessing their own unique flair. Honkai Star Rail, the free-to-play game, also supports cross-platform play where you can log into on both mobile and PC, and the game data is shared between different clients, allowing you to play anytime, anywhere. Honkai Star Rail, the RPG turn-based game, now introducing a new limited 5-star character, Blade. He is a reticent avenger, a member of Stellaron Hunters who can be either your enemy or your ally. He can be calm, silent, but sometimes he also can be a deadliest assassin. He is a wind-type damage dealer that uses a sharp sword to attack enemy and sacrifice his own HP to deal AoE damage. The more damage he takes, the higher damage he deals. Kafka, also a new limited 5-star character, the most anticipated character and a captivating antagonist. She always look composed, always smile, elegant yet enigmatic, so her action is unpredictable, ruthless killer and most wanted criminal in the universe. She uses katana and submachine guns, and her ultimate deals lightning damage to all enemies with a chance to inflict enemies shock. In version 1.2, the main storyline on the Xianzhou Luofu reached its climax. Various factions and power come together for the decisive battle. 2 new maps, the Alchemy Commission and Scale Gorge Waterscape, for you to explore. Download Honkai Star Rail via the link in description or by scanning the QR code. Experience these new characters and use the redeem code on the screen to redeem Stellar Jade Time 50 for free. Download Honkai Star Rail today. So jom, let's proceed with the content. Chapter 1088 yang bertajuk The Final Lesson bermula dengan sebuah flashback yang berlatar tempatkan di Marineford lama. Di sana kita dapat melihat Monkey D. Garp telah memberi lecture kepada kadet-kadet Marine. Garp memulakan lesson pertamanya dengan sebuah soalan. Seorang baby dan seorang tua telah terperangkap di sebuah pulau yang penuh dengan haiwan buas. Kamu ada sebuah bot yang hanya mampu untuk muatkan 2 orang termasuk diri sendiri. Jadi apa yang patut kamu lakukan? Dari soalan itu, Kobe telah menjawab dengan mengatakan yang dia akan mengorbankan dirinya untuk memberi laluan kepada baby dan orang tua itu tadi. Garp terus membaling makanya tepat ke kepala Kobe dan mengatakan jawapan Kobe itu salah dan bagi tahu yang mereka patut abaikan sahaja orang tua tersebut. Salah seorang Marine yang berada di belakang Garp sedikit menengking Garp dan tidak bersetuju. Namun Garp tidak mengendahkan Marine tersebut dan mengatakan tujuan kita menjadi Marine adalah untuk menjaga masa hadapan. Jadi jangan pedulikan orang-orang tua. Sebaliknya bawa pergi baby tadi dan teruskan hidup kamu. Lepas kuliah Profesor Madya Garp tersebut, Garp terus di baseball kepala dia oleh Marine tadi dan melarang Garp dari bagi ajaran bukan-bukan kepada kadet-kadet baru kerana semua nyawa adalah setara. Namun Garp membalas sambil memakan biskut berasnya. Aku cakap pasal potensi tu. Potensi orang muda ni limitless. Dan di pedal ini kita dapat lihat mungkin di belakang Marine ini adalah Aokiji. Kemudian satu lagi flashback berlaku yang membawa kita ke beberapa minggu yang lalu di Amazon Lily. Di panel ini kita dapat melihat keluhan seorang Marine yang tidak bersetuju dengan sistem kerana membiarkan Blackbeard menawan kawan-kawan seperajuritnya dan tidak dibenarkan untuk bertindak hanya semata-mata Blackbeard adalah seorang Yonko. Dan di panel ini kita dapat melihat Marine-Marine tersebut telah diikat dan menangis kerana mengenangkan nasib mereka sebaik sahaja dibawa ke pulau yang dipenuhi dengan lanun di Hachi
Hachinosu. Kemudian Kobe telah tampil sambil diperhatikan oleh Vice Admiral Yamakaji. Blackbeard bertanya, adakah Kobe nak mulakan all out war dengan mereka? Kemudian Vice Admiral difahamkan oleh salah seorang Marine dalam siluet di belakangnya bahawa Kobe adalah dari anggota SWAT. Kemudian Kobe membuat tawaran kepada Blackbeard untuk menukarkan kapal perang dan 800 anggota Marines di situ dengan dirinya sendiri. Tawaran Kobe itu telah membuatkan Marine-Marine yang ada di situ menjadi begitu terharu dan Blackbeard menerima tawaran tersebut. Kemudian scene beralih ke present day berhampiran Pulau Hachinosu. Marine-Marine yang ada di sini semuanya menjadi begitu terkejut dan takut setelah akhirnya perasan yang ada satu tangan besar yang sedang menuju ke arah mereka. Setelah cuba menghalang tangan batu tersebut dengan meriam-meriam mereka, ternyata usaha mereka langsung tidak memberi bekas kepada tangan tersebut, mengisyaratkan usaha mereka hanyalah sia-sia. Melihatkan perkara tersebut, Tashigi segera mengarahkan mereka untuk bersiap meninggalkan kapal dan membawa semua warga watan untuk naik ke dek dan lindungi mereka. Kujaku yang melihat tangan gergasi itu menjadi begitu terkejut. Sementara itu di tengah-tengah Pirate Island tersebut, kita dapat melihat Garp masih lagi terlentang ke tanah. Kobe, Groose dan Mappo cuba untuk melindungi Garp. Sambil memegang kepalanya, Kobe menjadi panik kerana ratusan civilians dan Marines akan mati kalau tangan tersebut tidak dihentikan dan bertanya kepada Garp apa yang patut mereka lakukan. Namun dengan tenang, Garp mengatakan bahawa mereka mampu untuk lakukannya, membuatkan ketiga-tiga Marine muda itu terkejut dan Garp mengatakan yang dia akan mengalihkan perhatian musuh. Dia akan memberikan sebuah opening. Sambil itu, Kobe perlu hancurkan tangan gergasi itu. Groose perlu untuk lindungi kapal daripada terkena impak runtuhan tangan itu nanti. Manakala Mappo perlu cover Kobe dan Groose. Namun Kobe cuba untuk mengatakan yang mungkin dia tidak mampu untuk lakukan. Namun Garp dengan pantas memotong dan mengatakan supaya Kobe jangan teragak-agak dalam situasi yang sangat mendesak. Now, Ikuzu! Dan ketiga-tiga prajurit muda itu pun pantas mentaati arahan Vice Admiral mereka. Melihatkan Kobe, Groose dan Mappo mula memanjat tangan gergasi itu. Lanun-lanun bawahan di situ mula mengajar mereka dan menganggap mereka adalah Marine mentah yang mudah untuk diratah. Dan seperti yang dirancang, Mappo mula untuk menahan kemarahan lanun-lanun tersebut ke arah Groose dan Kobe. Sambil Groose tertanya kepada Kobe, adakah Kobe memiliki sejenis bahan ledakan untuk meletupkan tangan gergasi itu? Namun Kobe menidakkan sangkaan Groose dan dia akan cuba memikirkan sesuatu. Kepala angguk kau baru nak fikir. Tangan sebesar gunung tu boleh hancurkan kapal kita, kau tahu tak? Guys, lanjut. Jangan lupa untuk follow TikTok aku ya, sebab aku sasarkan 50,000 followers sebelum birthday aku. Harap sangat korang dapat support untuk follow dan share kepada kawan-kawan korang. Okay, thank you guys. Alright, kita sambung balik chapter review. Kemudian salah seorang lanun tadi cuba untuk melepaskan bazooka ke arah larian mereka bertiga dan Mappo teringat kembali kata-kata Garp untuk menjaga Groose dan Kobe supaya tiada siapa dapat menghalang mereka berdua, membuatkan Mappo terus melompat ke arah peluru bazooka itu dengan gerak Lee Chong Wei. Mappo telah smash peluru tersebut dengan pisaunya dan sebuah ledakan telah berlaku di situ dan Kobe menoleh ke belakang untuk melihat Mappo. Namun Groose menyuruh Kobe untuk tetap fokus dengan misi mereka. Di panel ini, kita dapat melihat yang Garp telah kembali berdiri namun dalam keadaan terketar-ketar sambil darah mula tiris dari tubuhnya. Aokiji bertanya kepada Garp apa yang dia cuba lakukan lagi dengan keadaannya yang seperti itu. Namun Garp menjawab bahawa ini hanya cala sedikit sahaja dan Aokiji membalas bahawa yang dia mula merisaukan Garp dan Garp mengatakan yang Aokiji masih mentah sambil dengan pantas Garp meluru merempah Aokiji, membuatkan Aokiji tertiarap dan dengan pantas Garp sup-sap macam Jebon bergerak ke arah kepala tengkorak Pizarro dan Pizarro dilihat mula cemas dan mengatakan yang dia tidak boleh diganggu dan dengan lafaz Galaxy Divide Garp menumbuk kepala tengkorak Pizarro dan lanun-lanun yang di situ yang menyaksikan tumbukan padu Garp itu menjadi begitu terkejut dan Pizarro nampaknya turut tercedera daripada serangan Garp. Sungguh pun serangan itu disasarkan ke arah objek jelmaannya. Melihatkan situasi di situ, fahamlah Kobe bahawa inilah opening yang dimaksudkan Garp awal tadi dan Groose juga menyetujuinya namun dia masih lagi belum tahu apa yang akan dilakukan Kobe dan Kobe menengking Groose mengatakan yang dia akan buat apa yang Garp harapkan daripada mereka dan dengan langkah geponya Kobe terus melulu ke arah kehadapan sambil Groose memanggil namanya dengan tumbukan Garp tadi. Pizarro menyumpah seranah Garp dan mengatakan yang tumbukan ini langsung tidak akan dapat menghalang apa yang dia bakal lakukan dan Garp akan lihat apa akibat kerana membuatnya marah. Setelah melihat lanun-lanun di situ terpegun melihat aksi Garp, kini tibalah aksi yang dinanti-nantikan dalam chapter ini. Giliran Kobe untuk menyinar sambil terukir senyuman di wajah Garp yang penuh yakin dengan kemampuan anak didiknya. Lanun-lanun yang mula perasan kehadiran Kobe terloncat-loncat dengan geponya dan hadir tepat di hadapan telapak tangan batu gergasi Pizarro. Mereka mula ketawa sambil mengejeknya dan mengatakan apa yang anak tungau ini boleh buat dan Hibari yang melihat kerasnya dalam bahaya segera menjadi begitu resah. Kujaku yang melihat tangan gergasi itu semakin menghampiri mula untuk menjerit supaya mereka pantas bergerak ke hadapan dengan lebih
lebih laju, manakala Groose mula merisaukan Kobe. Dan di panel ini kita dapat melihat Kobe mula teringatkan keyakinan Garp kepadanya dan dia perlu segera hancurkan tangan itu sekiranya tidak darah-darah nakamanya yang mengalir adalah berpunca darinya. Dan di panel ini kita dapat melihat wajah cemas Pizarro setelah melihat kepalan penumbuk Kobe yang mula berubah gelap dan diselimuti aura haki, dan dengan lafaz Honesty Impact berkecailah tangan gergasi Pizarro itu. Bahkan lanun-lanun di sini lebih gempar lagi melihat kehandalan Kobe yang benarlah julukannya sebagai The Hero. Dan di panel ini kita dapat melihat wajah dan tangan Pizarro mula mengalirkan darah. Dan seketika tadi kita dapat melihat satu flashback tentang kecekalan Kobe yang terus berlatih dengan begitu gigih, bukan 10 kali ganda, bahkan 200 kali ganda daripada orang lain, membuatkan bahkan Garp sendiri takjub dengan kegigihan Kobe berlatih. Setelah rejim latihan Garp yang brutal, Kobe pada setiap malam akan curi-curi keluar untuk berlatih semalaman, dan inilah hasilnya. Tashigi, Hibari dan Merin-Merin yang ada di sini sontak semuanya terpegun dan terharu melihat kekuatan sebenar yang dimiliki oleh Kapten Kobe mereka. Dan Garp menghamburkan gelak ketawa yang terbahak-bahak kerana hanya dia seorang sahaja yang mengetahui potensi kekuatan sebenar Kobe, dan semuanya hanya memandang rendah kepadanya. Mappo menghamburkan air mata melihat sejauh mana pencapaian Kobe, dan Groose sedikit sinis kerana merasakan Kobe selama ini menyembunyikan kekuatan sebenarnya. Dan setelah serangan Honesty Impact itu, tubuh Kobe mula untuk jatuh, namun Mappo sempat untuk menyambut Kobe dan Groose sempat untuk menjala semua runtuhan di situ sebelum menghempat kapal mereka. Dan sekali lagi mereka bersorak-sorai gembira kerana pasukan mereka telah berjaya menceroboh masuk Marineford Lanun dan berjaya achieve target mereka dan berjaya juga untuk menyelamatkan semuanya. Namun sebuah panggilan telah diterima dan ianya dari Garp. Misi menyelamatkan Kobe telah berjaya, maka semua tenteraku tinggalkanlah Hachinosu. Aku akan fikirkan sesuatu, namun dalam situasi seperti ini keselamatan kamu yang harus diutamakan. Akhirnya kalian faham bukan apa yang aku maksudkan sebelumnya dalam kuliah aku. Kejayaan kita hari ini akan memberi tamparan yang hebat buat lanun-lanun di seluruh dunia. Jadi teruslah maju dan jangan sekali-kali kalian lupakan kamu semualah harapan Merin pada masa hadapan. Dan di panel ini kita dapat melihat tubuh Garp tertusuk ais tajam Aokiji sambil dikelilingi oleh Kapten-Kapten Titanic Blackbeard, Vasco Shot, Shiryu, Sanjuan Wolf dan Aokiji. Garp hanya ketawa terbahak-bahak melihatkan kejayaannya sambil tubuhnya perlahan-lahan diselimuti ais Aokiji. Dan narrator mengumumkan pada hari berikutnya, laporan di surat khabar mengatakan the legendary hero Monkey D. Garp telah hilang di Pulau Lanun setelah berjaya menyelamatkan hero muda Kapten Kobe. Namun berita berikutnya juga menarik perhatian netizen, the Egghead Incident, di mana Yonko Mugiwara Luffy berhadapan dengan pengepungan di pulau masa hadapan itu, dan chapter pun tamat. So guys, nantikan next video daripada aku sebab kita akan discusskan berkenaan analisa untuk chapter ini. Dan kepada korang yang belum lagi follow TikTok aku, jangan lupa untuk follow dan juga share kepada nakama-nakama kita supaya diorang semua tahu yang Kimis Coverto telah pun ada TikTok. So guys, see you in the next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi